Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Petronas kena saman, Petros cabar undang-undang persekutuan. Apa sebenarnya yang sedang berlaku antara dua gegasi minyak dan gas milik negara ini? Dan kenapa kita semua, rakyat Malaysia, mesti patut dan wajib ambil peduli Walaupun ianya cuma melibatkan Petronas dan juga Petros dekat Sarawak sana. Ha, apa cerita sekarang? Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum kita nak cerita lebih jauh tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita kena kenali dua watak utama dalam konflik ini. Yang pertama sudah tentulah Petronas. Petronas ialah syarikat minyak milik kerajaan Persekutuan ditubuhkan pada tahun 1974 di bawah Akta Pembangunan Petroleum ataupun PDA. Semua hasil minyak dan gas dalam negara, which is macam Tengganu, Kelantan, Sarawak dan sebagainya, semua berada di bawah kuasa Petronas inilah secara total. Tetapi pada tahun 2017, Kerajaan Negeri Sarawak telah menubuhkan Petros, iaitu syarikat minyak milik Kerajaan Sarawak tersendiri. Di mana Petros ini secara asasnya kata, eh, minyak dengan gas kat Sarawak ini patutnya milik Sarawak lah kan milik kita lah. Sebab Sarawak kan ada undang-undang sendiri. Ada autonomi sendiri. So kenapa nak bagi kat Petronas pula? So di sinilah berlakunya berlagak angin antara Petronas dan juga Petros ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itu cuma backstory saja apa sebenarnya punca pertelingkahan antara Petros dan juga Petronas ini. Seperti mana yang telah saya sebutkan tadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Petros sekarang kata Petronas menceroboh sebab Petronas cari gali didakwa beroperasi tanpa lesen yang sah di terminal minyak mentah miri di mana Petros telah pun memberikan notis meminta Petronas keluarkan lesen ataupun tindakan undang-undang akan diambil ke atas Petronas. Dan dalam mesin sama juga, Petros juga dah saman Petronas. Apa isunya? isu jaminan bank dalam urusan bekalan gas bernilai 7.96 juta ringgit Malaysia. ho huh, ini bukan cerita main-main bang. Jadi bila semua ini berlaku, tuan-tuan dan puan-puan di sinilah power struggle sebenar bermula. Di mana Petronas secara asasnya of course lah bersandar pada Akta 974 Akta PDA itu. Di mana Petronas pula kata, eh kami ada Ordinan Pelombongan Minyak 1958 dan Ordinan Pengendalian Gas Rawat 2016. So sekarang ini Petronas ada Akta dia. Sarawak pun kata dia ada akta secara asasnya kan maksudnya sekarang ini Kerajaan Sarawak cuba hendak tegaskan eh hey, sekarang ini memang kita ada kuasa pusat tetapi kuasa negeri macam kuasa Sarawak ini tak boleh diketipikan begitu saja. Dan semua ini berlaku tuan-tuan dan bosan atas semangat MA63, Perjanjian Malaysia 1963 yang masih lagi menjadi hantu dalam bilik bila kita bercakap pasal kuasa negeri menentang kuasa persekutuan. Sebab kita semua tahu antara benda yang konon-konon diperjuangkan oleh kerajaan Pakatan Harapan ini ialah MA63. Tetapi nampak gayanya MA63 tu macam dah makan tuan sebenarnya. Jadi, bila dua pihak besar ini bergaduh, siapa yang rugi dalam hal ini? Of course, kita tuan-tuan sekalian, negara kita yang rugi. Kenapa? Okey, kita kena dengar eh. Baru-baru ini, syarikat gegasi dari US iaitu ConocoPhillips telah menarik diri daripada projek minyak dekat Sarawak bernilai 13.7 bilion ringgit. Katanya ada ketidaktentuan dalam hal Petronas dengan versus Petros ini dan sebagainya lah di mana semua ini memungkinkan selepas ini pelabur akan lari. Bila pelabur lari, projek akan tergendala, ekonomi akan tergugat dan siapa yang akan rasa efek terhadap semua ini tuan-tuan sekalian? Of course kita. Sebab bila projek dah tak ada, bila ekonomi kita tergugat dan sebagainya, lama kelamaan ekonomi kita sendiri secara domestik akan ganggu. Bila ekonomi kita ganggu, peluang pekerjaan, kos hidup macam-macam lagi akan efek. Tetapi itulah, dalam masa yang sama juga kita tahu apakah komen Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ah, ha, inilah dia. Datuk Siong Ibrahim kata dia kata jangan risau. Dia yakin isu ini boleh diselesaikan secara baik. Tetapi dalam masa yang sama juga dia minta semua pihak bertenang dan jangan keluarkan kenyataan yang boleh memburukkan lagi keadaan. Tetapi macam mana kita tahu tuan-tuan dan puan-puan, benda itu is easier said than done. Sebab kita semua tahu sekarang ini, Sarawak memang betul-betul agresif hendak menuntut kembali segala hak mereka yang mereka kata selama ini telah disakau oleh persekutuan secara langsung ataupun tidak. Jadi benda itu macam saya katakan tadi berlaga dengan apa yang telah diputuskan dalam Akta PDA 1974 dan benda ini sebenarnya tuan-tuan sekalian merupakan satu presiden sebenarnya. Seandainya kalau Petros berjaya dalam tuntutan mereka dan Petronas kalah dalam hal ini, maka saya yakin negeri-negeri yang ada minyak macam Kelantan dan Terengganu pasti akan ikut sama menurut jejak langkah Petros sebab dah ada presiden kan? Macam baru-baru ini pun Terengganu dah mula memantapkan kembali ipik iaitu syarikat minyak milik kerajaan negeri Terengganu. Seandainya kalau Sarawak berjaya dengan Hyde Petros ini, sudah tentulah benda ini akan jadi macam satu domino yang akan menyebabkan Petronas ini makin lama makin tunggang terbalik. Lama kelamaan, Petronas ini mungkin akan dapat lesen untuk mengindarkan saja, bukan untuk cari kali lagi dah. Dan jika benda itu berlaku, satu gatekeeper besar dalam ekonomi negara kita ini akan terjejas dengan teruk secara asasnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan macam saya katakan, semua ini berpunca daripada MA63 yang dok diperjuangkan oleh Datuk Seri Ibrahim. Jadi, basically, boleh ke kita salahkan beliau? Salahkan PMX dalam hal ini? Sebab macam saya katakan tadi, ini ada kaitan dengan MA63 yang beliau dok perjuangkan, yang dia belum kata bagi Sarawak itu ini sebagainya kan? Jawapannya, tuan-tuan dan sekalian, mungkin tidak secara langsung. Tetapi secara tak langsung, ya. Dan saya akan tunjukkan anda kenapa kita boleh at least lah kan secara asasnya boleh salahkan Datuk Sri Ibrahim dalam hal ini secara tidak langsung. Not directly but indirectly he is at fault. Yang pertama tuan-tuan dan puan-puan sekalian anda kena tahu isu ini bukan benda yang baru berlaku sebenarnya. Pergeseran antara kerajaan negeri Sarawak dengan negara Petronas ini sebenarnya dah lama dah. Bukan zaman Anwar pun sejak zaman, zaman Najib, zaman Mahathir, bahkan boleh katakan sebelum itu kalau ikutkan. Tetapi apabila Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar mengambil alih kerajaan pada hujung 2022, beliau warisi konflik yang basically belum selesai. Dan selama lebih 2 tahun belum mentadbir, masih belum ada penyelesaian tuntas. Dan macam saya katakan tadi, ianya diburukkan dengan sikap Datuk Seri Anwar Ibrahim yang seolah-olahnya memberikan begitu banyak liwe kepada Sarawak. Hasilnya, Petros menjadi semakin agresif, Petros pula makin defensif. Dan Putrajaya Berunding, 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 berunding. Kejap yakin, kejap mahu, kejap akan. Kita pun tak tahu apa cerita sebenarnya antara rundingan antara Petros dan juga Petros ini secara realitinya. Dan menyebut tentang realiti, kita kena tengok juga antara realiti dan juga retorik yang setiap silaungkan. -seti di mana PMX, macam kita tahu, sering mengulangi tentang pentingnya kita menghormati MA63. Tetapi semua itu basicallynya atas kertas je pun. Sebab bila Sarawak minta kuasa penuh ke atas sumber minyak dengan gas, tindakan balas oleh Putrajaya respon mereka ni macam agak slow sebenarnya kan. Diorang kata, okey kita kena hormatkan MA63. Tapi masalahnya tindakan mereka slow. Dan benda bukan kecil tau. Benda ini melibatkan hasil bumi bernilai jutaan bahkan bilion-bilion ringgit pun kalau ikutkan. Dan bila retro ini berterusan, rakyat akan bertikaikan. Eh, kerajaan bukan seimbang je. Lebih masalahnya. Kau janji macam-macam tetapi kau tak deliver. So, adakah selama ini kau akan jadi kosong? Dan ini akan menyebabkan semua orang akan jadi lebih agresif. Dan lagi satu, pelabur ini. Ha, kita cerita pasal pelabur. So, konflik ini menyebabkan pelabur makin lama makin tak yakin dan menarik diri. Macam Konoko Phillips yang saya ceritakan tadi yang telah menarik diri dan of course kita telah kehilangan projek bernilai 13.7 bilion ringgit. Kenapa mereka tak diri? Sebab mereka tak tahu dengan siapa mereka kena berurusan. Mereka nak kena berurusan dengan Petronas ke atau dengan Petros ke atau bagaimana. Mereka tak pasti sedangkan banyak sangat uncertainties. So bila pelabur keluar, bekas kadar Petros, bekas kadar Petronas itu kena. Semua sekali akan terasa impactnya tuan-tuan dan -tuan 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 Dan bila pelabur makin hilang keyakinan, tak guna pun kalau Perdana Menteri pergi ke luar negara cakap, oh kita ada komitmen pelaburan itu, komitmen pelaburan ini, tetapi hasil tak ada. So sekarang ini, now more than ever, Perdana Menteri memang kena lakukan sesuatu. Tetapi secara asasnya, tak berapa adil kalau kita nak kata yang semua ini salah PMX. Bukan salah dia sepenuhnya kalau ikutkan. Sebab kita kena ingat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Undang-undang yang mencetuskan pertikaian ini seperti akta PD tersebut bukan dibuat oleh Perdana Menteri. Benda dibuat sejak zaman Tun Razak lagi kalau ikutkan. Dan secara asasnya, Petros ini pula bukan bawah kawalan beliau. Basically, Petros ini di bawah kuasa Sarawak. So, benda ini lebih macam saya katakan tadi lah. Lebih kepada akta dekat persekutuan dan juga berkenaan dengan negeri Sarawak. So, tak adil kalau kena salahkan Anwar 100%. Tetapi kita tak boleh kata yang beliau ini scot free. Beliau kena bertanggungjawab. Sebab apa yang berlaku sekarang ini boleh dikatakan berpunca daripada dia punya aggressiveness juga lah berkenaan MB63 ni. Bukan sebab dia yang mulakan semua ini. Tetapi sebab dia yang tak selesaikan benda yang dia dah start kalau ikutkan. Dan macam saya katakan tadi, basicallynya benda-benda ini dah berlangsung lama tau. Benda ni dibarutan lama dan sebagainya. Tetapi itulah sekarang ini oleh kerana beliau ini seolah-olah macam menyemarakkan lagi semangat MA63 itu dan sebagainya maka tidak dapat tidak memang Petros makin agresif lah Sarawak makin agresif dan benda ini macam saya katakan tadi akan memunculkan satu presiden baru di mana negeri-negeri lain pula yang ada hasil bumi mereka masing-masing cuba untuk dapatkan autonomi sendiri dan saya cakap terus terang kalau benda itu berlaku, silap-silap persekutuan Malaysia ini sudah tidak jadi persekutuan, lebihnya menjadi sebagai gabungan antara negeri-negeri saja. Setiap negeri ada kuasa autonomi mereka dan of course pusat makin lama makin tidak ada power. Tetapi itulah, benda inilah harga yang terpaksa dibayar bila Perdana Menteri seolah-olah macam nak sangat sokongan daripada GPS, nak sangat sokongan daripada Borneo sampai itulah, menjanjikan macam-macam kerana kalau kita tengok pun dulu tuan-tuan dan puan-puan sekalian benda ini bukan tak pernah berkemandang tetapi dulu macam dipatahkan atau dikawal oleh Perdana Menteri-Perdana Menteri terdahulu sebab of course mereka tahu, anda kata kalau dilayan sangat, inilah jadi dia dan sekarang kita yang tengah melihat drama yang tengah berlangsung kat depan mata kita tetapi kalau anda tanya saya tuan-tuan dan puan-puan sekalian pertikaian ini nampak gayanya makin lama makin rumit dan sekarang ini dah melibatkan tentang jurisdiksi siapa antara akta PDA dan juga akta dekat Sarawak tersebut ordinan dekat Sarawak itu kan ordinan minyak dan gas sebagainya so kita nak tengok macam mana pertemuan ini siapa yang betul-betul akan dapat kuasa dan yang ni kita kena tengok sejauh mana mahkamah akan menentukan takrifan undang-undang dari segi apa secara asasnya tetapi macam saya katakan, apa sahaja keputusan yang berlaku dekat Sarawak berkemungkinan boleh jadi presiden kepada negeri-negeri lain. Tetapi itulah, sekarang ini kerajaan ini kan kerajaan dia. Dia boleh buat apa saja tuan-tuan dan puan dan saya yakin yang of course dengan segala kekuatannya dia ada, dia mesti mampu untuk menyelesaikan masalah ini. Tetapi jika tidak, Pastinya Datuk Seri ini akan dikenang sebagai Perdana Menteri yang telah menyebabkan keruntuhan bukan saja keruntuhan Bernas, bukan saja keruntuhan Pospakom tetapi keruntuhan Petronas yang semuanya merupakan single gatekeeper untuk ekonomi negara kita. Huh, punah tuan-tuan. Sangat-sangat punah. Tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Sebenarnya besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.